apa refresh balik mind kita tentang tentang uh, apa tentang bab satu ini dan satu lagi cikgu nak ingatkan kamu bahawa uh, sebenarnya apa yang kita buat ini pengulangan demi pengulangan supaya kamu mudah nak ingat ya yeah, dan sejarah terkata dua senang betul Arif Lutfi terbaik Arif Lutfi itu yang kita nak ah okey baik bagus baik kita lihat okey tingkatan dua sebenarnya adalah berkaitan dengan kerajaan alam Melayu. Okey, ini diambil daripada buku teks ya. diambil daripada buku teks sejarah tingkatan 2. So kalau katakan siapa-siapa yang tidak ada buku teks kerajaan alam Melayu, boleh download daripada group WhatsApp yang cikgu berikan. Okey, dan dalam tu ada tentang sejarah tingkatan 2 ini. Okey. Alam Melayu. Okey, alam Melayu seperti kita pelajari apa itu dikatakan alam Melayu? Alam Melayu sebenarnya adalah seluruh kawasan-kawasan yang terletak dalam kepulauan Melayu iaitu di kawasan spesifiknya Asia Tenggara. So, daripada sudut geografi ada terdapat tokoh-tokoh yang bagi tahu definisi Alam Melayu ni apa sebenarnya. Ah, kerajaan Alam Melayu. So, kalau kita lihat sebagai contoh, okey Profesor Emeritus Dato uh, Dr, Dr. Nik Hasan Shuhaimi. Okey, kalau nak ingat nama memang susah. So kita ambil nama asalnya. Nick Hasan Shohaimi. Ah Nick Hasan Shohaimi kata alam Melayu ni sebenarnya adalah daripada Madagaskar ke tanah Melayu, Guinea, Australia, New Zealand, kepulauan Pasifik sampai ke Taiwan. Jadi macam cikgu bagi tahu hari tu, macam nak ingat semua ni, tak perlu ingat, kamu hanya tahu hujung dan pangkal. Yaitu alam Melayu kata Nick Hasan Shohaimi, alam Melayu ialah dari Madagaskar sampai Taiwan. Itu je. Okay. Nik Hasan Suhaimi, Madagaskar sampai Taiwan. Alright. Ah, kemudian. <coughs> kemudian uh, kalau kita lihat di sini. Okay, uh, Abdul Hadi Haji Hasan. Okay, Hadi Haji Hasan kata alam Melayu adalah meliputi kawasan yang luas iaitu daripada seluruh Kepulauan Melayu sampai selatan Thailand aka okay, seluruh Kepulauan Melayu sampai selatan Thailand itu Hadi Haji Hasan. Okey. Ah uh, dan kalau kita lihat seterusnya uh, tentang Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Pendeta Dr Ismail Hussein. Cikgu ambil nama dia yang asal. Yang awal-awal tu semua pangkat. Okey, kita ambil Oh Ismail Hussein. Tadi Nik Hasan Suhaimi, Hadi Haji Hasan, kemudian Ismail Hussein. Ismail Hussein kata Okey, dunia Melayu ini meliputi selatan Vietnam, Kemboja, selatan Myanmar, Segenting Kra, Malaysia, Indonesia, Brunei dan Filipina. So kita ambil ujung-ujung iaitu daripada Vietnam sampai ke Filipina. Segenting Kra kat mana? Bagus. Okey, kalau Vietnamese nak tahu Segenting Kra tu iaitu di mana kawasan dia? Iaitu di sini. Okey, cikgu. Okey. Ini kawasan dia. Maknanya di atas Malaysia ni, semenanjung Malaysia, di kawasan yang ini ah yang cikgu tandakan ni ini dipanggil segenting kra iaitu dalam kawasan Thailand. Ah okey tu segenting kra. Ah right. Ya yeah, Thailand Selatan. Okey. So kita lihat Ismail Hussein dia kata daripada Vietnam sampai Filipina. Kemudian uh, seterusnya Alfred Razel Wallace. Okey seorang sarjana barat dia kata bahawa kepulauan Melayu ni besar daripada tanah Melayu hingga Tenasserim ke, hingga Kepulauan Nikobar, Filipina, Kepulauan Solomon hingga Papua New Guinea. So, Alfred Russel kata apa? Kepulauan Melayu ini, tanah Melayu sampai Papua New Guinea. Ah, ha, Kepulauan Melayu sampai Papua New Guinea. Ingat yang hujung-hujung. Ah, ha, okey. Kemudian, a uh, Profesor Dr Ding Chu Ming. Okey, Ding Chu Ming dia kata apa? Dunia Melayu ini adalah sebuah kawasan yang luas meliputi Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura, Selatan Thailand sampai Filipina. Maknanya kita ambil hujung-hujung Malaysia sampai Filipina. Itu kata Ding Chu Ming. Ah. So kalau kita ingat balik, okey, Hassan Hasan Syuhaimi, Hadi Haji Hasan, kemudian juga Ismail, okey, kemudian juga kita ada Alfred Razwales, Okay, Ismail Hussein, Alfred Azouelis dan juga Ding Chuming Ming. Ha, semuanya memberikan definisi tentang alam Melayu. Ha, jadi, sekarang ni alam Melayu adalah merupakan sebahagian daripada Asia Tenggara yang kita duduk sekarang ni. Inilah dia Asia, Asia Tenggara. Baik, itu kawasan. Bagaimana pula alam Melayu daripada sudut bahasa? Sebenarnya, konsep alam Melayu ni dipanggil alam Melayu kerana hampir semua negara yang ada di sini menggunakan dan bertutur dalam bahasa Melayu. Ah, bahasa Melayu. Okey, dan kalau kita lihat bahasa serumpun di alam Melayu ni mempunyai perkaitan dengan bahasa etnik pribumi. Banyak persamaan walaupun negeri yang berbeza-beza. Negara berbeza-beza tapi masih ada unsur-unsur bahasa Melayu. Contoh, kalau kita lihat di sini eh. Ah, ini. Bahasa Melayu Malaysia empat. Bahasa Jawa papat. Okay. Bahasa Melayu empat. Bahasa Melayu Brunei. Tagalog okay. atau bahasa Filipina apat. Melanau, Sibu, Sarawak empat. Kadazan, Dusun empat. Ha, nama kuih lepat. Ha, tu contoh. contoh Nama kuih lepat. <laughs> okay. Ha, bahasa Melayu okay. Uh, perkataannya lima. Bahasa Jawanya limau. Ah, bahasa Melayunya lima. Okay. Ini bab satu. Ah, Tagalog lima. Melanau Sibu tu lima. Dan Kadazan Dusun kata lima. Ah, ini bab satu ya. Ah, ini menunjukkan apa tau? Bahasa Melayu sampailah ke bahasa Filipina dan Kadazan Dusun Sabah. Semuanya adalah berkaitan dengan bahasa Melayu. Ada kena mengena. Ah, sebab itu dipanggil alam Melayu. Ah, okay. Dan ya, yeah, okay, bagus. Ariel Lutfi. Okay, bahasa Melayu telah digunakan secara meluas di alam Melayu sejak awal Masihi lagi. Ah, dan sifat orang Melayu yang suka gemar belayar, okay, telah mengembangkan lagi bahasa Melayu ke alam Melayu. Tambahan pula sifat bahasa Melayu ni sederhana dan mudah dipelajari. Membolehkan bahasa ini diterima di alam Melayu. Betul. Macam cikgu cakap kan? Selalu bahasa Melayu senang. Bahasa Melayu senang. Eja baju. B -a B-A ba J-U ju. Baju. Eja buku. B -u B-U bu. K-U ku. Buku. Dia logik. Tak macam bahasa Inggeris. Eja buku. Book. Bu. Okay. Book. B-O-O-K. Kenapa B-O-O-K book? Kenapa tak bo'ok? Betul tak? Ah, kan pelik kan? Ah, kenapa tak bo'ok? Ah, jadi ah, jadi bahasa Melayu mudah untuk dipelajari macam mana sebut macam itulah ha, macam itulah kita kita uh, menulis ha, senang kan ya ha, yeah, betul senang ha. baik uh, itu yang dikatakan oleh sultan takdir ali jabana lah okay, berkaitan dengan bahasa melayu ha, jadi istilah melayu polinesia ini telah digunakan sebelum digantikan dengan austronesia baik Um, uh, UNESCO daripada PBB telah memilih istilah Melayu bagi merujuk suku bangsa yang berbahasa Melayu yang mendiami Asia Tenggara. Okey, bermakna di sini? Kalau kita lihat seperti kita ada kat sini Hemendran, kita ada ramai lagi yang bukan Melayu tetapi as long as dia berbahasa Melayu, maka dia juga dianggap sebagai Melayu. Ah, we are Malaysians kan? Ah, we are Malaysians, ah, kan? Bak kata peribahasa apa? Cubit peha kanan, peha kiri terasa. Pernah dengar peribahasa tu? Ha, cubit peha kanan, peha kiri terasa. Oh, kena suara cikgu sekejap kuat, sekejap perlahan. Betul ke? Suara cikgu sekejap perlahan, sekejap kuat. Am I right? Tak. Ha, Daniel Hafiz kata tak. Ah, ha, okey. okay. Betul ke? Ah, ha, no code. Ah, ha, okey, okay, okay, okay. Ah, okay. Ha, okay. Okay, nak test suara sama ada dia sangkut-sangkut ke tidak kan. Okay, cuba tengok balik. Uh, dengar betul-betul ya. Di antara. Ada betul-betul tak? Tak ada kan? Ah, okay, baik. test, <laughs> test, test. Tes. Ah, uh, kan. Ah, uh, wish, tertidur. Ah, uh, jangan, jangan, jangan. jangan. Ah, uh, bukan. Ah, uh, okay. Ah, uh, itulah kot. Ah, uh, kan. Bukan betul. Test sangkut-sangkut. Ah, okay, okay. Mic cikgu okay kot. Ni mic untuk record nyanyi kot kan? ah untuk record vocal. ah I can see your voice. <laughs> okay. Ha, ah, cikgu tak layak, cikgu tak layak. Okay. Baik. Selain daripada geografi, kita dah tahu geografi, oh inilah dia Asia Tenggara, alam Melayu. Kemudian kita dah tahu bahasa, oh alam Melayu ni banyak guna bahasa Melayu. Bagaimana dengan budaya? Ah, Baik, penduduk alam Melayu ni ada budaya yang sama serumpun merangkumi bahasa tulisan semua kan. Ah. Oh, okey, kalah Datuk Siti Nualiza. Ah memanglah kan. Cikgu nyanyi rock dia nyanyi pop. Memanglah kalahlah dia. Kan. Oh ya ke? Sekejap kuat sekejap perlahan. Mungkin tak dekat. Oh ya ke? Ah sekarang macam mana? Boleh dengar dengan kuat tak? Kan. Ah boleh dengar kuat. Kau nak cikgu azan ke? Ah cikgu azan. Ah kan cikgu azan kan? Allah Ta'ala, Allah Ta'ala Eh, tu lain. Okey okey tak apa. Ha tu lain tu lain. Allah taala pula. Baik. Kita lihat sini. <laughs> okey, lain tu. Okey, baik. Kita lihat okey dari sudut budaya lain macam. <laughs> okey, masya-Allah. Okey, baik. Kita lihat budaya serumpun. Ah, merangkumi bahasa dan tulisan, persuratan, okey, struktur sosial. So kalau kita lihat eh sejak awal lagi budaya di alam Melayu ni telah berkembang. Dan budaya ni maknanya lebih kurang cara hidup. Sebab orang Melayu ni memiliki beberapa kepandaian. Pandai jugalah. ah ha, antaranya pandai pembuatan gangsa dan seni mempertahankan diri. ah ha, kan Kita ada silat. Kalau Korea ada taekwondo. Kemudian kalau China ada wushu. Kita ada kita ada silat. Kan? Ah, cikgu ada bukan taekwondo, ah bukan pun silat, tapi ada take one and do. Take one do. Ah, kan? Ah, jadi itulah dia. <laughs> okey, kungfu panda <laughs> Okey. Ah. baik. Apa beza taekwondo dengan karate? Ah, okey, beza taekwondo dengan karate ejaan dia. Taekwondo bermula dengan huruf T, karate bermula dengan huruf K. Baik. Okey. Ah, antara tiga mana satu lagi power? Ah, power paling power ialah Ultraman. Okey sebab dia boleh buat macam ni terus menutup okey baik kita teruskan. Uh, pembuatan gersei dan sedi mempertahankan diri. Kedua-dua kepandaian ini adalah ciptaan asli di alam Melayu ya. Yeah. Selain itu nilai-nilai serumpun wujud. Ah masyarakat alam Melayu terutamanya sekali suka bergotong-royong. Betul tak Fina? Bila banjir bergotong-royong sama-sama berkumpul di di pusat uh, apa uh, pusat banjir kemudian bila kita apa uh, menolong orang ber, bergotong-royong menolong orang uh, okey kemudian kita bila kita minum kita bergotong-royong minum di kopi ber, apa kedai kopi ramai-ramai -ramai. kemudian bila kita melepak kita bergotong-royong melepak hampir semua benda nak kita bergotong-royong nasib baik buang air besar tak bergotong-royong uh, itu silapnya okey baik <laughs> yeah he's mute your mic ah uh. Baik, uh, dalam aspek seni persembahan pula, okey, uh, kita muncul ada wayang kulit di Kelantan dan juga di di Pulau Jawa. Uh, so kalau kita lihat ini persamaan budayalah. Okey, ah uh, so kita ni silat ya. uh, silat menjadi identiti budaya serumpun. Ah uh, kan. Ah uh, setakat ni, silat yang cikgu boleh buat adalah silat pulutlah. Kan? Ah uh, silat pulut silat depan, uh, depan pengantin. Ah uh, tu boleh lah kan uh, silap depan pengantin tapi tak pernah buat sebab asyik pengantin asyik jadi pengantin je eh silap okey kemudian seterusnya <laughs> okey uh, kita teruskan uh, so alam melayu merupakan satu lingkungan geografi yang luas okey dan mempunyai persamaan bahasa dan budaya persamaan bahasa budaya geografi betul okey itulah dia alam melayu okey baik kemudian Inilah dia kewujudan kerajaan-kerajaan di alam Melayu. Okay, yang kita pelajari hari itu iaitu apa? Kita ada tujuh. Ingat eh? Ada tujuh kerajaan alam Melayu di peringkat awal. Kita ada, ingat nama-nama ni eh. Okay, kita ada Funan, kita ada Champa, kita ada Sri Vijaya, kita ada Angkor, kita ada Majapahit, kemudian kita ada Kedah Tua dan juga ada Gangga Ganggaan negara. Total ada tujuh. Bermula dengan Funan kerana Funan ni terletak di lembah sungai Mekong okay, iaitu pada abad pertama. Okay, lembah sungai Mekong iaitu di kawasan kawasan Vietnam tu iaitu pusat kerajaannya di Viadapura. Kalau Champa okay, terletak di selatan dan tengah Vietnam dan dianya abad kedua. Okay, abad kedua iaitu Indrapura pusat kerajaan dia Sriwijaya iaitu pada abad ke-7 okey di lembah Sungai Musi okey pusat kerajaan dia ialah Palembang kemudian Angkor okey Angkor okey pusat kerajaan dia Hariharalaya ah dan di lembah Sungai Mekong kemudian kerajaan Majapahit di Jawa Timur okey dan pada abad ke-13 okey iaitu pusat kerajaan dia ialah Kota Trowulan okey Uh, tolong dengar betul-betul eh. Cikgu sebut ni kamu dengar dan kamu sebut balik tau. Okey, kamu sebut balik. Okey, contohnya Funan Viadapura. Champa Indrapura. Sri Vijaya Palembang. Okey, uh, Angkor Hari Haralaya. Okey. Tak dengar sangat ke? Okey. Betul ke tak dengar sangat? Uh, perlahan uh, guys, perlahan ke? Uh, Ah. Uh, dengar kan uh, jap perlahan sangat ke? Uh, Okey, rasanya dah kuat dah. <coughs> kan, dah kuat dah volume kat sini kita cik cikgu tengok. Uh, dah kuat dah sebenarnya. Ah, uh, okey. Ah, uh, perlu musykil juga ni. Ah, uh, okey. Baik. Uh, kemudian Kedah Tua dengan Sungai Mas dan Pangkalan Bujang dan Gangga Negara iaitu kera pusat kerajaannya di Pangkalan iaitu pada abad ke-6. Tak apa. Kamu dengar je dulu nama-nama nama-nama kerajaan. Kawasan dianggap sebagai alam sama ke dengan ni? Yes. Kawasan yang dianggap sebagai alam Melayu itu semuanya. Yang dipanggil alam Melayu adalah keseluruhan. Ya, uh, Hazim, uh, keseluruhan kawasan ini dipanggil alam Melayu dan di dalam alam Melayu tu ada banyak kerajaan. Ada banyak kerajaan. Sebab kerajaan-kerajaan itu dia berlangsung pada pada waktu-waktu yang berbeza. Contohnya, mula-mula kerajaan yang terawal Funan. Funan pada abad pertama Masihi tau. Daripada 1 Masihi hingga 100 Masihi. Ha, itu abad pertama. Ha, iaitu di Viadapura. Habis Funan, muncul Champa. Champa juga di Vietnam. Pada abad kedua Masihi. Ah, ha, iaitu pusat kerajaan dia di Indrapura. Kemudian kita ada Sri Vijaya. Okey, iaitu pada abad ke-7 Masihi dan dia di mana? Di Palembang. Palembang ni di Indonesia lah. Ah. Ha, kemudian Angkor. Ah, ha, dengar betul-betul Angkor. Angkor okey di pusat kerajaan dia di Hari Haralaya iaitu pada abad ke-9. Abad ke-9 Masihi. Kerajaan Majapahit pula di Jawa Timur, okey, di, namanya di uh, pusat kerajaan dia Kota Trowulan pada abad ke-13. Kerajaan Kedah Tua lagi awal lagi ya. Kedah Tua di Malaysia, iaitu di Sungai Mas dan Sungai Bujang sekarang ini di Kedah pada abad ke-5 Masihi dan pusat kerajaannya di Sungai Mas dan Pangkalan Bujang dan kerajaan Gangga Nagara okay, pada abad ke-6 Masihi dan pusat kerajaannya di pangkalan iaitu sekarang ini di mana? Di negeri Perak. Ah, so total ada berapa? Kerajaan Alam Melayu ada ada tujuh. Itu dipanggil Kerajaan Alam Melayu. Ah, kenapa dipanggil Alam Melayu? Kerana tujuh-tujuh -tujuh kerajaan ini ada memiliki persamaan geografi, ada persamaan bahasa dan persamaan budaya. Contohnya kalau kita lihat di sini eh. Kerajaan Funan yang berpusat di Viadapura. Okey, diasaskan oleh seorang brahmin bernama Kaundinya. Okey, ingat nama Kaundinya. dia yang mengasaskan Funan, berkahwin dengan Soma kemudian membentuk kerajaan Funan. Okey, ingat nama tokoh-tokoh ni. Kerajaan Funan masyhur semasa pemerintah Fan Syihman. Ah, brahmin tu apa? Brahmin tu sebenarnya adalah seorang aa, keturunan brahmin, maknanya keturunan yang Uh, kita kata keturunan sebagai golongan-golongan pendita ataupun golongan yang berkaitan dengan agama. Golongan yang mengamalkan agama yang kuat. Itu dipanggil Brahmin. Ah, okay, Brahmin ya. Yeah. Kebaik. Uh, yeah. kemudian Funan masuk semasa pemerintahan Fan Shihman sebab dia punya kerajaan dia yang luas, okay, sampai ke segenting kerajaan dan uh, semasa beliau zaman beliau inilah Funan telah menjadi pusat perdagangan utama di Alam Hello, Melayu. Hello. Namun raja Funan terakhir adalah Rudravarman. Raja terakhir dan serangan kerajaan Chenla yang terletak di utara Funan telah menyebabkan kemerosotan kerajaan Funan. Memang zaman dulu kerajaan-kerajaan ini memang selalu diserang oleh kerajaan-kerajaan lain eh. Ah, kerajaan lain. Champa. Champa pun sama juga. Champa diasaskan oleh Chulian. Okey, nama individu ini dan pusat kerajaan ini adalah di Indrapura, Champa sering berhadapan dengan serangan-serangan daripada Dai Viet. Dai Viet ni adalah satu kawasan kerajaan okey di atas Vietnam tu. Dan Chulien berjaya membebaskan Champa daripada pengaruh Cina lah. berjaya membebaskan Champa. Dan kemasyuran dia apabila Champa berada di bawah pemerintahan Che Bonga. Ah, Che Bonga, beliau berjaya mengatasi ancaman Dai Viet dan meluaskan empayar Champa ke wilayah Dai Viet. Dan serangan Champa ke wilayah Dai Viet ini berjaya membunuh Raja Tran Du Tong, pemerintah Dai Viet. Okay. Baik, uh, dia sebenarnya Funan Utara ni di bahagian atas. Okay. Dia bukan, uh, kita kata bukan sebagai uh, Funan Utara tapi sebenarnya dia datang daripada utara. Funan Aa, di kerajaan lain Aa, di kerajaan lain, okey di utara Funan dia menyerang Funan. Aa, itu sebenarnya kerajaan David tu. Yes, okey. Dan um, kemerosotan kerajaan Champa bermula apabila pemerintahnya Indra Varman meninggal Lep. dunia maka merosotlah kerajaan Lep. Champa. Kemudian David telah menyerang Champa dan akhirnya Champa ditawan oleh David. Ah, jadi itu sebenarnya kerajaan David ya. Ah, zaman dulu memang banyak kerajaan-kerajaan macam ni. Kemudian uh, Sri Vijaya. Okey, Sri Vijaya diasaskan oleh Dapunta Hyang Sri Jayanasa. Amboi nama. Dapunta Hyang Sri Jayanasa. Ah, cuba kamu sebut Dapunta Hyang Sri Jayanasa. Amboi sedapnya. Ah, okey. Dan diasaskan di mana? Hmm. Di Palembang, hmm. di Indonesia. Aa, beliau telah memperkukuhkan kerajaan Sriwijaya dengan menakluk kawasan sekitarnya seperti Bangka dan Taruma. Dan Sriwijaya masyur semasa pemerintahan Sang Ramadanan Jaya. Ah, sekali sebut je ni. Sang Ramadanan Jaya. Ah, kalau korang boleh sebut, sebutlah. Ah, Sang Ramadanan Jaya. Ah, boleh sebut? <laughs> okay. Ah, Sriwijaya telah berjaya menakluk Sumatera, selatan Myanmar, Tanah Melayu dan Segenting Kera. Dan ini memulihkan Sriwijaya pernah menguasai jalan laut antarabangsa. Iaitu Sriwijaya menguasai Selat Melaka eh, dan juga Selat Sunda. Dan seterusnya menjadi kuasa perdagangan utama. Dan selain itu Sriwijaya juga menjadi pusat pengajian agama Buddha. Namun begitu serangan tentera Chola dari selatan India telah menyebabkan kerajaan Sriwijaya menjadi lemah. Tentera Chola, maknanya tentera kereta Raja Chola dari selatan India eh, menyerang beberapa kerajaan di alam Melayu ini. ya. baik. Kemudian kalau kita lihat Angkor. Angkor yang berpusat di Harihara Laya. Diasaskan oleh Jaya Varman. Yang kedua dari Chenla, beliau telah menyatukan wilayah itu. Yes. Okay. Ah dan kemasyurannya Surya Varman yang kedua telah meluaskan empayar Angkor okay, ke sekitar lembah Sungai Mekong hingga ke selatan Myanmar. Beliau berjaya menghalang ancaman daripada Champa dan Dai Viet dan usaha ini diteruskan pula oleh Jaya Varman yang ke sorry yang ke-7. Ah yang telah meluaskan empayar Angkor hingga ke sempadan Anam. Beliau yang membina Angkor Thom. Kita baru-baru ni kita ada tengok kan Angkor Thom binaan yang berasal daripada kerajaan Angkor, Angkor Thom. Ah, selepas kematian Jaya Varman ini Angkor mula lemah. Ah, okay. Baik, itu Angkor. Ah, seterusnya. okay, ah ini Angkor ah apa pintu masuk Angkor Thom ya. Ah Angkor Thom ini. Ah kita ada pergi ya itu kan. Ah right. Kemudian Majapahit Ah, Majapahit diasaskan oleh Raden Vijaya dengan bantuan tentera-tentera Mongol okey ah, dalam perebutan kuasa di Jawa dan kerajaan ini berpusat di kota Trowulan okey kemasyhuran Majapahit bermula dengan pelantikan Patih Gajah Mada ah Patih Gajah Mada ini sebagai perdana menteri Majapahit oleh pemerintah Tribhuwana Tunggadewi ah Patih Gajah Mada ini dia perdana menteri ya Ah, dan Parti Gajah Mada inilah yang telah berjaya mengembalikan keamanan dan keselamatan kerajaan Majapahit. Yes. Betul, tentera Mongol itu dari negara Mongolia. Yes. Ya, yeah, beliau juga telah mula meluaskan tanah jajahannya di timur Pulau Jawa, pesisiran pantai timur Sumatera, selatan barat Pulau Borneo dan uh, kepulauan Maluku dan ini menjadikan Majapahit sebagai pusat perdagangan pada abad ke-14 namun kematian patih Gajah Mada dan serangan kerajaan Demak pada tahun 1478 ini telah menyebabkan Majapahit menjadi menjadi lemah. Ah, jadi itulah sebenarnya yang menjadi lemah kerana kematian patih Gajah Mada ah dalam kerajaan kerajaan Seri, uh, Majapahit. Uh, cikgu tak dengar apa-apa pun. Uh, ada bunyi-bunyi apa-apa ke? Ada, ada. Tak dengar apa-apa pun? Ada ada. ada ada bunyi juga Ada banyak. Ada. Ha? Banyak bunyi-bunyian -bunyi ha. ke? Haa. Ha, tak ada apa-apa pun dengar. Uh, uh, okay. Uh, tak apa. Uh, cikgu minta, okay. Kokichi Oma. Uh, okay. Okay. Koki, Kokichi Oma. Uh, cuba uh, on mic dan bercakap dengan cikgu. Aiman Master. Ya, ya. Man. dengar tak? Boleh dengar tak? Aiman. Hello. Cikgu boleh dengar tak? Tak dengar apa pun? Tak dengar. Saya boleh. Man. Ya, ya. Cikgu cakap tak? Tengah cakap Eh, apa pun? Cikgu. Kejap, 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 kejap. Nampak. Uh, my something Apple. wrong with my... Ha? Huh? Sense apa? Ah, I see. Ah, okay. Baru dengar, baru dengar. Lah, memang lah. Tapi cikgu tak dengar. Ah, okay, okay, cikgu okay. Cikgu okay, tak okay, okay, dengar baru... dengar tak dengar. Ya, yeah, ya. Yeah. Baru dengar, baru dengar. Bukan baru Kita ni lah, it's cikgu with something. Dah, dah dengar. Ah, alah, dengar. Alah, alah, alah. Alah, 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 alah. Okay, dah, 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 dah. Okey, dah dengar. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Ah uh, okey. Baik. Okey, terima kasih Kokichima. Ha uh, Kokichima, bendalah Kokichima tu. Nama Melayu dah tak nak tak nak suka guna nama Melayu ke? Nak guna nama pula eh, apa nama Jepun. Ha. Huh? Mana sifat orang Melayu ni? Ha. Eh, hey, cik, dandan je. Okey. Okey, baik. Ah, uh, alright. Kemudian kita lihat seterusnya kerajaan Kedah Tua. Ah, kerajaan kedah tua. Oh, ramai yang akan tanya. Cikgu, kedah tua maknanya ada kedah muda Tak, sekarang ni adalah kerajaan yang ada sekarang ni. Itu dipanggil kerajaan kedah. Sebelum wujudnya kerajaan kedah ni, ada satu lagi kerajaan dipanggil kerajaan kedah tua. Ah, Dan kedah tua ini bermula dengan, kalau kita lihat penglibatan masyarakat di Gua Kepah, okay, aa, yang menjalankan kegiatan perdagangan, dengan pedagang dari luar di Sungai Mas dan pada peringkat awalnya pusat kerajaan ini adalah di Sungai Mas dan Pangkalan Bujang. Dan Kedah Tua ini okey, uh, pernah diperkukuhkan lagi dengan catatan golongan agama dan pedagang dari China, India, Arab, Parsi. Baik, sumber China menamakan China menamakan Kedah Tua sebagai Cheh Cha. Sumber dari India dan Arab kata Kedah Tua ialah Kataha dan juga Kalabah. Ah, itu nama-nama daripada bahasa India dan juga mungkin Tamil kot dan juga daripada bahasa Arab lah. Dan kedah tua ini masyhur, okey, ah, dengan kepesatan kegiatan perdagangan di lembah Bujang. Pedagang dari timur dan barat datang untuk menjalankan kegiatan perdagangan dengan penduduk tempatan. So, kerajaan Kedah Tua juga pernah menjadi pusat keagaman agama Buddha. Eh? Dan ini telah menyebabkan Sri Vijaya telah menguasai Kedah Tua. Namun again, serangan tentera Chola dari India telah melemahkan kegiatan perdagangan di Kedah Tua. Dan kerajaan Kedah Tua mula mengalami perubahan apabila munculnya pengasasan Kesuruhan Kedah yang memulakan kerajaan baru di Kedah sampai sekarang. Ah ha, bermakna antara fakta yang penting yang kamu kena ingat iaitu apa tahu? Kedah Tua pernah menjadi menjadi uh, apa uh, kawasan jajahan Sri Vijaya ya Sri Vijaya dan kita lihat uh, Gangga Nagara okey Gangga Nagara okey adalah sebuah kerajaan yang muncul pada abad ke-6 namun agak kurang maklumat tentang kerajaan ini ya dan pengasas dia adalah Raja Ganji Sarjuna. Aa, terdapat pendapat lain menyatakan kerajaan ini dibuka oleh Raja Khmer dari Kemboja. Dan pusat kerajaan ini adalah di Pangkalan. Dan kerajaan ini masyur bermula pada abad ke-9 dan sering dikunjungi oleh pedagang luar kerana kekayaan hasil bumi seperti emas dan biji timah. Maknanya, kalau banyak biji timah bermakna gangga negara ini terletak di terletak di negeri Perak. Kalau di Malaysia inilah. Aa, jadi Dan Again Kerajaan Gangga Negara Mulai lemah Bila diserang oleh Again Tentera Chola Dari India Pada tahun 1025 Dan serangan ini Telah memusnahkan Pelabuhan Gangga Negara So Itu berkaitan dengan okey ke tujuh Kerajaan Alam Melayu Dan Rupa-rupanya Kerajaan Alam Melayu ni Sezaman dengan Kerajaan-kerajaan luar tau Sezaman Contohnya kalau kita lihat uh, pada abad yang pertama okey kalau kita lihat abad yang pertama okey kemunculan kerajaan funan sezaman dengan empire rom abad pertama kalau kita lihat funan sama dengan rom sama masa dengan rom sama masa dengan parsi kushan dan juga dinasti khan wih hebat ah sezaman tu maknanya sama-sama zaman maknanya kita tahu bahawa Funan adalah pada abad yang pertama kan maknanya Funan pun abad pertama Rome pun pada abad pertama kemudian juga uh, kita tahu bahawa uh, Kushan pun abad pertama Parsi pun abad pertama dinasti Han pun abad pertama juga ah Funan pun abad pertama ah nampak sama-sama naik ha -ha. ah kemudian abad ke-9 ya yeah, empayar Kushan abad ke-9 okey kita ada kalau di alam Melayu ni kita ada Sri Vijaya, kita ada Angkor, kita ada Champa. Rupa-rupanya kerajaan-kerajaan ini ni ber apa sezaman dengan dinasti Tang, kerajaan Chola di India, kerajaan Abbasiyah okey dan juga Empire Byzantine di Eropah. Okey, ya yeah, Empire Kushan. Empire Kushan tu sebenarnya berada di kawasan kawasan di atas Bahagian daripada India uh, Empire Kushan Memang ada uh, Kalau nak dikirakan Empire memang banyak di dunia ni Empire memang banyak uh, okay. Kemudian abad ke-14 Kita ada apa abad ke-14 Ya yeah. Okey, iaitu kita ada Angkor Kemudian Champa dan juga Majapahit Rupa-rupanya sezaman dengan Delhi di India Empire Mongol Ah ha, Mongol besar gila kot. Ha, nampak Empire Mongol. Okey iaitu Mongolia. Ha, Empire Mongol ni terkenal dengan Genghis Khan, kemudian Hulagu Khan. itu ha, semua adalah adalah Empire Mongol dan juga kerajaan Turki, Turki Uthmaniyah. Ha, ah betul nampak hampir-hampir separuh separuh daripada Rusia. Okey dia ambil. Ah ha, besar Empire Mongol. Sezaman dia punya dengan Angkor campar dengan Majapahit. Begitu juga kerajaan alam ni ada ada banyak hubungan perdagangan. Aa, seperti di Kedah Tua, okay, buat hubungan perdagangan dengan dengan Rom. Pedagang-pedagang luar ke alam Melayu pun banyak. Pedagang alam Melayu ke pelabuhan luar pun banyak. Aa, barangan alam Melayu dibawa ke Rom. Ha, ini banyak okay, barangan alam Melayu yang sampai ke kawasan Asia Barat ini dibawa sampai ke Rom. Ah, jadi perdagangan ini telah berlaku sejak daripada zaman dahulu lagi daripada abad pertama sampai abad ke-15 memang ada jalan perdagangan ini. Ah, maknanya apa? Perdagangan ini menunjukkan amalan sikap keterbukaan para pemerintah. Ah, okey, ini telah membawa kepada kemakmuran ekonomi di kawasan ini. Selain daripada hubungan perdagangan, kita ada hubungan agama. Okey. Ya, yeah, tidak di tidak ada. Okay. Baik. Uh, kalau kita lihat Hindu terdapat beberapa cara penyebaran agama Hindu di alam Melayu iaitu melalui peranan pedagang, tentera dan juga golongan Brahmin. Uh, begitu juga kalau agama Buddha ingat peranan Asoka. Form 1 hari itu kita ada belajar tentang Maharaja Asoka. So pemerintah Empire Maurya telah menghantar sami-sami Buddha ke alam Melayu untuk sebarkan agama agama Buddha. Begitu juga Islam. Okay, terdapat beberapa cara penyebaran agama Islam di alam Melayu. Iaitu peranan pedagang, pemerintah dan juga pendakwah. Ah, ini hubungan hubungan agama. Apa bukti-bukti dia? Inilah bukti-bukti dia. Okay, penemuan artifak pengaruh Hindu di Lembah Bujang. Penemuan artifak pengaruh Buddha di Lembah Bujang. Kemudian ya yeah, uh, ukiran pengaruh Islam yang ditemukan di Beruas Perak. Okey. Ah okey. Baik. So penyemaran ini menggambarkan sikap keterbukaanlah. Dan bahagian yang terakhir kita lihat rupa-rupanya kerajaan alam Melayu ni ada buat hubungan diplomatik dengan kerajaan China dan India. Contohnya okey, kalau kita lihat okey kerajaan Funan. Okey, uh, utusan dihantar pada abad ketiga. 3 dan tujuannya untuk okey uh, memohon bantuan ketenteraan untuk melawan melawan Daviet iaitu hubungan dengan China. Kemudian Champa. Okey, utusan dihantar pada abad ketiga untuk berhubung dengan China untuk apa? Memulihkan hubungan setelah berperang dengan sekutu China iaitu Daviet. Okey. Kemudian juga kita ada Majapahit yang menjalinkan hubungan perdagangan dan hubungan persahabatan dengan China. Okey, begitu juga Sri Vijaya. Okey, uh, dia buat hubungan dengan China untuk memperkukuhkan hubungan persahabatan, perdagangan dan juga mendapatkan pengiktirafan. Kedah tua. Okey, uh, utusan dihantar pada abad ke-7 untuk memperkukuhkan hubungan perdagangan dan Angkor pula okey memperkukuhkan persahabatan dan perdagangan dengan dengan kerajaan China. Ah, right. So itu bermakna apa? Kerajaan Alam Melayu ada juga buat hubungan dengan negara-negara China. Begitu juga dengan hubungan Kerajaan Alam Melayu dengan India. Di mana Kerajaan India kita lihat Funan atar utusan ke um, apa ke India pada abad ketiga untuk memperkukuh hubungan perdagangan dan keagamaan dengan India begitu juga Sriwijaya Okay okey dihantar pada abad ke-9 untuk mengeratkan hubungan persahabatan dan hubungan keagamaan. Begitu juga Majapahit untuk mengeratkan hubungan persahabatan dengan India. Begitu juga Angkor untuk mengeratkan hubungan persahabatan dengan India. Jadi kita, kalau kita lihat hubungan-hubungan uh, ini telah mewujudkan satu menunjukkan satu keterbukaan orang-orang uh, kerajaan alam Melayu dengan dengan kerajaan-kerajaan luar. So itu yang berkaitan dengan kerajaan-kerajaan luar. Baik. Uh, so itu sebenarnya sedikit revision uh, daripada bab satu sebab kita pernah belajar hari itu okay, tentang bab satu ini. Jadi ada <laughs> maaf rakan-rakan. Maaf rakan-rakan eh. Ganggu. Okey. Baik. Ada soalan nak tanya? Ah, ada soalan nak tanya tak? Ada cikgu. Ah.